kita kena terima hakikat bahawa bagi itu sekali Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai ketua parti menjaga pemimpin-pemimpin dia. Bagi itu sekali, kita nak dia buat apa lagi? Kan? Orang kata dia nak selamatkan anak dia. Eh, lamalah kalau dia nak selamatkan anak dia semua. So. Dah lama dah dia angkat Nur Izzah ni. Bukan nak tunggu Nur Izzah umur dekat 40 lebih baru nak angkat. Kalau dia nak anak dia naik awal daripada Az Azizah. Ha? Muda lagi, waktu kajian PH 22 bulan lagi dia boleh tonjolkan Nur Izzah tu naik. Kan? Awal lagi dia boleh buat. Lepas angkat sumpah itu lagi pun, kalau dia nak naikkan Nur Izzah tu awal lagi dia boleh buat. Kan? Tetapi dia tak buat surga sehinggalah sampai peringkat pemilihan parti di mana dia tak mampu. Ha? Dia tak mampu lagi nak tahan dah. Nur Izzah nak naik ni tak mampu. Sebab apa? Sebab dia sebagai presiden dia mana boleh nak kata anak aku kau jangan calonkan. Kan? Walaupun kau orang suka ke anak aku dan kau orang suka anak aku ni jadi pemimpin, jangan calonkan, tunggu aku mampu dulu. Kan? Ha, takkan nak kata macam itu. Tidak adil lah bagi dia. Ha? Dia sebagai ayah anak yang daripada usia muda lagi mengorbankan diri, mengorbankan pelajaran dia. Bahkan mengorbankan segala-galanya saudara, maruahnya dikata macam-macam nak pertahankan dia dalam penjara Tiba-tiba ayah kata anak aku jangan bagi tempat dalam pati. Tunggu kau mati dulu baru naikkan anak aku. Ini ayah apa macam ini? Kan? Apatah lagi dia tahu anak dia macam mana. Dia tahu perjuangan anak dia. Dia tahu dalam penjara siapa yang jaga anak-anak dia. Anak-anak dia adik-adik Nurizah ni kecil. Siapa yang jaga isteri dia, Wan Azizah tu? Dia tahu. Takkan bila dia jadi perdana menteri Tergamak dia nak keluar ke arahan. Okey, dalam parti keadilan. Nur Izzah, jangan sesekali kau calonkan. Ha? ah, ha, Nanti nepotisme. Tunggu saya mati dulu. Tunggu saya tak ada lagi. Kan? Takkan macam itu. Orang akan kata, oh Anwar ni. Ha? Dengan anak sendiri pun berkira. Wah, anak tu dah habis habis daya dah. Berkorban untuk kau waktu kau susah. Tiba-tiba bila kau jadi Perdana Menteri, hanya kerana cakap-cakap orang di luar, hanya kerana musuh-musuh bercakap, ha? hanya kerana orang dengki kat Nur Izzah, kau sanggup buat anak kau macam itu? Orang kata macam itu, saudara. Jadi dia tidak ada pilihan. Yang penting aku tak lantik dia, aku tak cadangkan anak aku. Kau yang lantik, kau yang cadangkan. Aku serah kepada ahli. Kalau kau suka anak aku, kau sokong. Kalau kau tak suka, tak payah sokong. Kalau tanya aku, dia tak nak ada pertandingan, dia dah jawab dah, tak nak mau pertandingan. Tapi, dia sebagai presiden, takkanlah dia nak minta semua orang, ha, walak dengan dia, nak berhadi bolehlah. Kan, dia ulama. Sanggah cakap dia, lawan ulama. Sebab tu dah lampah tu sampai lebah hadi tu jalan dah sangat sebelah. Ha, jalan ha, tiga selenda pun masih presiden. Siapa berani lawan dia? Siapa berani lawan dia? Wala samikna wa aqna. Dengar. Tunggu dia. Mati dulu kena ganti pun. Kan? Betul naik tuan berani aman. Macam tu lah besok. Jangan lawan dia. Kalau lawan dia lawan presiden, lawan ulama. Ini parti lain saudara. Ini bukan parti reformasi. Kan? Parti reformasi ni dibenarkan siapa keluarkan pendapat, siapa keluarkan pandangan tetapi mesti ha, diserahkan kepada ahli-ahli untuk buat keputusan. Ini eh, parti kita. Ini memang nampak kasar. Ini ha, memang nampak kasar Banyak kali saya ulang-ulang bahawa parti keadilan ni memang nampak kasar. Sebab parti ini dilahirkan di jalanan. Dia bukan lahir dalam istana. Surah. Setiap kali pemilihan parti ini tak pernah nampak aman. Kan? Buatlah sistem apa pun. Ha? Ha, sekarang ni orang kata sistem tak betul. Ha? Sistem apa pun keadilan dah lalui manual ke apa ke tapi bergaduh tak bergaduh ah ha, mengundi pakai kertas pun bergaduh tak bergaduh lagi teruk dulu mengundi pakai kertas ni bari-bari kerusi berdarah-darah sampai ada kes polis sistem manual sistem macam undi digunakan oleh SPR bergaduh juga tukarlah sistem apa pun dalam parti keadilan ni akan tetap berlaku macam itu sebab ya sebab roh parti ini pun lahirnya di tepi jalan kan di jalanan Lahir-lahir je kita dah berdepan dah dengan keganasan, dengan kezaliman. And kita bukan diangkat, dilahir di istana, dibawa atas dulang emas, tak ada. And jadi siapa-siapa pemimpin yang nak memimpin parti ini kena bersedia ah, ha? ha? dengan kekuatan mental dan fizikal. Ah, ha? Tak berhak yang duduk di atas nak jadi pemimpin parti ini, orang yang cepat koyak, orang yang cepat merajuk, orang yang tidak boleh disentuh, tak boleh dikritik, tak boleh duduk dalam parti ini. Sebab kau akan berdepan dengan penyokong-penyokong yang macam ini. Kena ada kesabaran, kena ada keberanian, kena ada ketegasan. Ah, ha? ha. Tegas waktu bila, berani waktu bila. Bukan berani tak bertempat. Sabarnya waktu bila. Sabarnya pun kena bertempat. Ya. Sebab itu Nur Izzah bila kata, bila dia berceramah depan penyokong depan-depan ahli terima kasih ya Mak Sofian orang tak minat dengan ceramah dia sebab ceramah dia tentu tu je dengan ahli-ahli kan ha, kita nak menyatukan parti uh, menyatukan parti kedua-dua -dua pihak nak satu perkuatkan lakat umbi itulah ceramah dia bersama ahli-ahli memang orang tak minat sebab dia tidak menghentam orang dia tak, orang, dia tak mengatakan orang dia tak memburukkan orang orang tak minat dengar apalah Uda Rizal tengok view dia tak banyak pun live dia kan haa membosankan, membosankan. Memang membosankan. Mana mana dia pergi dia cerita tentang tu. Ya, penyatuan ahli, kekuatan ahli. Ha? M -m apa ni mantapkan jentera-jentera akal umbi itulah cara ada di mana-mana negeri jadi orang jemu lah ha? yang awak dengar apa dia nak dengar ceramah-ceramah memburukkan orang mendedahkan ini mendedahkan itu jadi ramai nak dengar ha? malam ni oh malam ni dia dedah, dedah apa ha? malam ni dia nak bongkar apa ha? ha tu ramai kan ha? itu beza dia Kan? Tapi orang kata Abdul ni lemah. Macam ni ke nak jadi timbalan presiden? Ceramah? Macam ni ke? Saudara, kalau saudara orang lama dalam informasi, saudara boleh lihat, menilai sendiri. Ucapan Nur Izzah bersama dengan ahli dia, nada dia, cara dia, dengan macam mana dia nak cakap depan musuh. Ha. Kepen Pandai Raya, kan, berdepan dengan musuh, kemudian bila berdepan dengan satu demonstrasi menentang kezaliman, rejim pemerintahan yang zalim, bercakap depan demonstrasi, tengok Nada ucapan dia Tengok apa yang dia sebut Di situ dia tunjukkan kehebatan dia ha. Dia keberanian Ketegasan dia Bila berdepan dengan musuh Dia tunjuk dia seorang Puteri reformasi Sebab itu orang gelar dia puteri reformasi Keberanian dia bertempur dengan FRU Keberanian dia bertempur dengan pihak berkuasa Keberanian dia di mana-mana saja Nurizah Dia gunakan keberanian dia bertempat Bukan di depan ahli-ahli bukan tunjuk di depan ahli-ahli atau waktu pemilihan saja depan ahli dia cerita ya dengan adab akhlak dia cara dia bercakap takkan aku nak burukkan kawan aku depan ahli aku sendiri kan aku cakap depan ahli aku takkan aku nak ceramah memburukkan kawan aku dalam ahli parti sendiri jadi dia tak buat dia tak buat sebab itu orang kata ceramah dia boring kalau nak garang nak tegas ah ni depan dengan musuh. Kan? Ha, depan dengan musuh. Hmm. Jadi itulah sebenarnya dalam parti itulah yang dia di belajar daripada ayah dia. Anwar Ibrahim, saudara so, tengok. Kan? Nak tahu orang kata anu anu slow dah. Kan? Slow sangat apa semua Waktu bila dia nak tunjuk berani dia, waktu bila dia boleh betul ansu. Ini Anwar Ibrahim. Ada waktu ketikanya dia sabar, ada ketikanya dia betul ansu, ada ketikanya dia cukup menyerang orang saudara walaupun orang tu buat macam-macam kat dia ha, kalau tak siapa ikut perjalanan pengorbanan dia berdepan dengan ha, FRU dirampas sampai peringkat ha, sampai ada satu peristiwa tu sampai bodyguard dia terpaksa tembak pistol ke atas jadi kecoh dulu kan bodyguard dia berdepan dengan eh, eh, masa tu SBSB buat provokasi sampai kata hari tu Anwar Ibrahim ni banyak kali saya ulang lah kan satu-satunya ketua pemangkang yang pernah menerima kan ha, menerima juga ada ujian sebab itu anak oh, no, Ibrahim je mana ada lagi hari ni ketua pemangkang hari ni Abzah tak ada apa saudara ceramah sedar aman dia kan tak ada siapa kacau pun jajah lah macam mana pun pernah tak um, ketua pemangkang hari ni ha? ditekan oleh pihak penguasa tak ada ceramah lah tak malam ceramah kan fitnah ke tak ada apa tak ada ujian pun bagi mereka. Sebab apa mereka berada dalam kerajaan yang adil. Sebab tu kutub bangkang hari ini yang buatlah demo. Masalahnya demo. Kau tak lepas sambutan. Dia tak lepas sambutan kata kerajaan zalim. Eh kerajaan dah bagi dah permit. Sebab kita himpunan mana yang tak dapat permit. Mahasiswa buat himpunan kita bagi. Besi buat himpunan itu pun kita bagi. Cikgu buat lah kita lah. Musibat tu. Berapa kali dia buat himpunan. Kita bagi. Himpunan penyatuan ummah lah apa. Bagi. Berbaru ni, waktu kita tengah kongres Dia pembunyian kat Kuala Lumpur, bagi lagi permit Masalahnya kau tak dapat tarik orang Bila kau tak dapat tarik orang Oh kau kata kerajaan zalim lah, apa lah Menyekat hak bersuara, hak bersuara apa lagi yang kau nak? Kan? Hak bersuara apa lagi yang kau nak? Eh, kita tak alapat lah Apa yang kau dapat hari ni Waktu kita pemangkang dulu Tengah ceramah pun Polis naik atas pentas pergi rampas mikrofon Tengah ceramah Naik atas pantas, rapah mic ni. Tengah ceramah. Mana-mana ceramah kita dulu. Anwar Ibrahim datang, terutamanya. Ada roadblock. Saya tak jalan ada roadblock. Tak nak bagi orang ceramah Anwar. Kan? Ha. Tak pasal kadang-kadang Anwar naik motor pergi tempat ceramah. Pasal apa? Roadblock. Saya ingat lagi kat Pahang ni. Ah, ha? Waktu program dia. Anwar ceramah kat Pekan. Pahang. Ah, ha, Pekan waktu itu kan. Tempat kawasan Najib. Memang orang jagalah. Ah, ha? Anwar jaga kat situ. Ha? Dia tahu dah Anwar nak bagi ceramah kat situ. Punya orang blok kat jalan. Tak pernah pernah jalan tu ada orang blok buat orang blok. Tak nak bagi Anwar masuk. Dan pada penyokong untuk ramai datang. Kan? Jadi kita tahu. Jadi puak-puak kita ni pergi bawa motor, bawa dua helmet, tunggu Anwar yang tersekat tu, tak boleh masuk tu. Tua Anwar tu Anwar turun, naik motor, bawa masuk tempat ceramah. Tiba-tiba Anwar dah ada tempat pentas dah. Dan, tiba -tiba kan? Dia pekan. Ni Nur Izzah ni, saya sendiri terlibat Waktu itu saya dalam MPN Negeri Pahang. Program bawa Nur Izzah berceramah di Felda Ah Felda Lepah ha, ni bawah Pak cabang saya lah. Yang cabang saya uh, pimpin sekarang ni. Cabang Paya Besar. Felda Lepah. Dalam kawasan Felda. Kampen pelayanan raya ni. Bawa Nur Izzah berkempen kat Felda. Kita bawa dia ceramah. Nur Izzah. Waktu itu saya tak tahulah umur dia berapa. Kan. Kita bawa dia berkampen dekat Felda. Kawasan Felda. Nak masuk tu dah sekat dah sekuriti feda kan itu ha, yang dia bantuan boleh bantuan tak bagi masuk jadi ada orang feda orang kawan-kawan kita dalam tu dia penyokong kita dia bagi bagi, uh, bagi, bagi, bagi bagi jalan dia kata ada jalan belakang boleh bawa ada jalan lorong tikus lah ke lorong tikus kan ha, mungkin mungkin jalan-jalan ladang lah dia kata okey bawa situ kita bawa Nurizah Rizal ke situ kan lepas masuk ke tapak tapak ceramah tengah-tengah ceramah tu wire kabel mic kabel mikrofon tu digunting oleh orang tak tahulah kita telah tuduh lah amno tak amnonya tapi oleh pemuda-pemuda kat situ dia potong bukan sekat potong dia rampas mic Norizah tengah cakap tu dia potong dia pergi kat Norizah takap kita kenal watak pemuda tu saya tak nak sebut lah kan ha, saya tak sebut nama dia pasal dia pun ahli amno kan takut terasa hati Ini zaman-zaman dulu masa kita berlawan dengan amno dulu kan dia potong dia rampas mic Norizah jadi kita tak nak berlaku yang lebih teruk daripada itu Bawa Nereza ha, naik motor, lari keluar. Tak jadi selama malam tu. Kan? Ha, dia takut-takutkan Nereza. Waktu tu saya ingat lagi, pengurusi keadilan Negeri Pahang adalah Datuk Fauzi Abdul Rahman. Ha, Datuk Fauzi Abdul Rahman ni. bapa kepada Datuk Farhan, ha, pegawai khas PMX sekarang. Ha, Datuk Fauzi ni. Ha, dia ni cengih sikit ni. <laughs> ha, dia ni cengih sikit nampak eh, kena rendah tu kan Datuk Fauzi ni. Ha, jadi kita laporkan peristiwa tu pada dia, dia kata apa? Dia beritahu saya, saya ingat lagi senak saya, uh, kawan saya ada Haji Asri dan Zaidi, pekan tu. Kan? Uh, tiga orang ni, dia, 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 panggil kami tiga orang. Okey, dia kata, saya nak minggu depan buat lagi ceramah di tempat yang sama, panggil Nur Izzah sekali lagi. Tempat yang sama, Pak buat Nur Izzah sekali lagi kat situ. Arahan daripada Dr. Fauzi. Tapi tentukan kali ini keselamatan kita. Itu e hari kita anggap tak ada apa-apa. Kita tak ready pun tentang keselamatan kita tak sangka benda tu berlaku kan sebab itu terpaksa kita hadapi lah batal ceramah malam tu ha, tapi Dr. Fauzi kata minggu depan saya nak minggu depan buat dan Nur Izzah kena datang free lagi, lagi tempat yang sama tapi kita kena stand by dengan keselamatan jadi kita buat lah bila buat kali kedua ready lah dengan budak AMK kita dengan kawan kawan keselamatan tak berani dah orang sentuh lah. tak berani rusik oh, okay. sampai habis ceramah kan duduk bising-bising tentang luar lah sorak-sorak daripada luar macam tu je lah provok kan dan Nurizah so, ini saya katakan ujian-ujian getir yang telah pun dilalui oleh Nurizah ini di kawasan saya tempat lain lah kita lah macam di lemah pantai kan ha? hangat dia bertanding lemah pantai dulu kena baling-baling apa ni batu dekat lemah pantai dia dapatkan kursi parlimen lemah pantai Nurizah ni kan maknanya dia bukan naik dalam politik dengan mudah so banyak macam ujian dilalui Kadang-kadang hampir sama dengan ujian yang dihadapi oleh ayah dia. Kan? Cuma dia tak ada sepak terajang aja. Nurizan ni. Keluarga dia dapat ujian hampir sama dengan Anwar Ibrahim. Bezanya Anwar tu di fitnah masuk penjara sepak terajang. Apa-apa ni di fitnah juga. Program-program politik dia pun dia dia dihalang. Berdepan dengan samseng-samseng. Kan? Ini perjuangan dia dan dia dia sanggup dan dia berani walaupun diugut macam mana pun. Macam saya sebut tadi, di kawasan saya tu. Baru seminggu dia kena macam tu, dia perempuan. Kan? Orang pergi rampas mikrofon dia, orang jerkah dia macam-macam. Mesti dia takut seorang datang lagi. Kena cara-cara perempuan, dia fobia. Tak nak datang lah. Tapi dia ni tak takut. Seminggu tu dia datang saya lagi. Tempat yang sama. Kita jemput dia datang. Kalau cara-cara orang, oh aku tak nak pergi dah. Aku oh, tak nak pergi. Serik lah aku pergi kawasan tu. Aku oh, tak nak aku panggil orang lain lah. Kalau sepuluh orang lah. Tapi ini anak Anwar Ibrahim, saudara. Anak Anwar Ibrahim. Kita panggil dia datang. Kan? Dan dia berjaya ceramah sampai habis. Dekat Al-Qusam Tujuan saya cerita ni saya nak katakan pada saudara. Kan? Kalau orang nak katakan ketokohan, mempertikai ketokohan Nurizah, tak betul. Saya silap dengan kita sendiri pun, hujung kaki dia pun tak dapat lagi. Usahakan ayah dia dengan Nurizah pun tak sampai ke tahap itu kan, ah, tapi kalau nak cari kelemahan dia memang alam manusia hebat-hebat Anwar pun kalau kau pergi cari kelemahan dia ada, sebab kita cari kan, tapi kita tak boleh butakan mata kita tentang kehebatan dia, perjuangan dia sama juga dengan apa yang dia lalui oleh Rafizi dia ada perjuangan dia, dia pernah ditangkap, dia pernah digari, dia pernah disiasat dia pernah dilokapkan sebab itu saya katakan kedua-dua tokoh ini Tokoh yang hebat tetapi nak pilih pemimpin hanya satu orang bila pilih satu orang tentulah kita pada penilaian kita yang kita rasa ada satu kelebihan di situ kalau nak katakan pernah diuji kedua-duanya pernah diuji kedua-duanya orang bijak kedua-duanya muda Rafizi ni dengan Norizah ni ya ha, lebih 3 tahun 2 3 tahun dia beza umur dua golongan muda lah juga kan sama-sama tapi ada satu benda yang kita nilai orang ni ada orang ni tak ada kan di situlah pilihan kita di situlah pilihan kita kalau nak katakan orang diuji dua-dua diuji nak kata setia dua-dua ni orang yang setia ngapati kan nak katakan orang ni muda dua-duanya golongan muda tapi nak pilih seorang bila nak pilih seorang ada satu benda yang kita akan nilai dia ada lebih sikit kan itulah saya saya buat penilaian macam itu Kan? Saya bukan kira kau anak siapa. Kan? Saya bukan kira anak siapa. Katalah satu hari nanti ketika Rafizi jadi pemimpin utama negara, anak dia mewarisi perjuangan dia. Anak Rafizi mewarisi perjuangan dia. Dia, dia berjuang dengan baik. Ah, ha? berjuang hebat. Tak ada masalah kita sokong anak dia. Sebab anak dia berjuang mewarisi ayah dia. Tentulah kita nak anak-anak kita ni mewarisi kita. Kalau kita sebagai nepotisme ni, Anak tak ada apa-apa pun kita diangkat Kita lantik, kita angkat, letak kat situ. Kan? Ha, itu ni potesma. Anak tak tahu menahu dalam politik. Tak ambil tahu pun politik, tak berjuang apa pun dalam politik. Tiba-tiba ayah dia jadi pemimpin politik, dia angkat anak dia jadi ketua pemuda ke, ha, ah, ah. jadi menteri ke, lantik, bukan pilih, lantik. Ha, itu ni potesma. Kan? Sebab itu dalam Islam pun, ha, ah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Hamzah apa semua bukan tak ada kaitan keluarga dengan Nabi. Sayyidina Ali itu menantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka dia juga jadi khalifah. Apakah kita nak katakan khalifah itu semuanya nepotisme Kan ada kaitan kekeluargaan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabi pun pernah meletakkan ahli keluarga dia sebagai panglima di medan perang. Apakah kita nak katakan Nabi juga mengamalkan nepotisme? Kalau kita faham maksud nepotisme, saudara, saudara, kita tak ada masalah pun. Kan? Nabi dia tak sahabat-sahabat dia paling rapat sebagai panglima sebab apa? Kelayakan dia, kehebatan dia. Ada sesuai untuk dia mengetuai per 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 perangan, Bahkan ada satu sahabat minta dia jadi panglima. Nabi tak bagi. Walaupun itu sahabat baik pada Nabi. Saya pun dah lupa nama dia tapi selalu teringat kisah kesah ni. Pernah dengar cerita. Kan? Seorang sahabat dia minta jawatan dengan Nabi nak mengetahui peperangan Nabi tak letak dia walaupun dia tu baik dengan Nabi Nabi tak letak dia Nabi tak orang lain kalau zaman ini berlaku macam tu orang kata Nabi ni pemilih kasih, pemilih kasih. Nabi ni nepotisme sebab apa oh kawan yang ni dia bagi kawan yang ni tak bagi Nabi tak nak pilih dia sebab apa engkau memang kawan aku kau memang hebat tapi kehebatan kau dari segi pentadbiran mengurus contohnya itu kau pakar kau tapi aku pilih dia sebab dia ada kepakaran dalam peperangan sebab itu aku letak dia sebagai panglima. Meletakkan satu pada tempatnya. Tak kira dia siapa. Kan? Walaupun dia menantu aku. Sayyidina Ali. Dari Allah. Bapa saudara ada. Dalam khalifah. Ha? Islam. Hamzah. Abakar. Omar. Ali. Kan? Apakah tidak ada satu pertalian pun dengan keluarga Nabi? Ada. Apakah Nabi mengamalkan nepotisme? Tidak. Mereka layak jadi khalifah. Mereka juga layak jadi panglima dalam peperangan. Ini kita bila kita berdepan dengan pemilihan, kita mudah dah bangkit pasal nepotisme, nepotisme. Kan? Penyokong-penyokong yang tak sok, yang tak boleh nak berfikir pun terikut-ikut. Oh nepotisme. Waktu Nur Izzah bertanding naik presiden, kita tak kata nepotisme sebab dia geng kita. Kan? Dia naik presiden sama dengan geng kita. Waktu itu sama dengan kita. Kita tak kata nepotisme. Bahkan kita pertahankan dia. Kita bercakap dia bukan nepotisme. Dia ada bakat, dia ada sejarah perjuangan dia. Waktu itu kita pertahankan dia. Tapi bila dia berdepan melawan dengan kita, kita timbulkan balik isu nepotisme. தாட்டி என்ன சொல்ல